그래서 만약 답 비슷해 뭐 가지고 사려 답이 이리 허마티라는 그런 마트 자리 무기투 이 불로 기타 가지 단지산 불로 dilihat juga peran pihak lain pihak media drama filem-filem yang menggambarkan kesan-kesan jenayah antaranya memperlekehkan polis dan memperlihatkan bagaimana nak buat jenayah ini juga perlu dilihat dengan cara yang menyeluruh oleh kerana itu kerajaan perlu dan setiap mana kerajaan mengkaji semula kelemahan-kelemahan yang berlaku ini supaya kita benar-benar dapat mengatasi masalah jenayah dengan penuh tanggungjawab dan amanah. Sekian, terima kasih. Tan Sri Yang Tua, walaupun kita berbeza parti politik, saya amat bersetuju dengan pandangan daripada Marang itu. Dan itulah sebabnya saya sebutkan di Dewan Yang Mulia ini, PCA 1959 akan saya bentangkan di Dewan Yang Mulia ini. Tetapi untuk maklumat Dewan Yang Mulia ini juga, bahawa apabila dan sejak Emergency Ordinance dan juga RRA ataupun Restricted Residence Act dihapuskan, seramai 9,095 penjenayah yang ditahan dan yang sedang disiasat telah dilepaskan. Dan mereka ini berasimilasi dengan masyarakat, dan mereka inilah yang telah memperlekehkan pihak polis bagaimana yang dikatakan oleh Yang Berhormat Marang tadi. Dan saya harap apabila PCA yang akan dipindah nanti mendapat sokongan daripada semua, saya fikir undang-undang PCA yang digeruni inilah yang akan dapat mengimplementasikan soal pencegahan dan juga penghapusan jenayah, insyaAllah. Dan memang contoh di Turki contoh yang terbaik, yang Berhormat Marang sering pergi ke Turki, mungkin dah cuba mendapatkan sokongan. Tetapi saya fikir contoh yang baik di Turki itu harus diikuti, dan insyaAllah mana-mana yang baik daripada negara mana pun di dunia kita akan ikuti. Dan saya fikir saya bersetuju dengan Yang Berhormat Marang bahawa usaha-usaha pendidikan mendidik masyarakat dengan menggunakan slogan baru memasyarakatkan polis dan mempoliskan masyarakat harus diterjemahkan oleh semua anggota masyarakat. Masih Yang Berhormat Tuan Insinyur Saharudin bin Ismail Kangar. Terima kasih Tuan Deputi. Soalan saya nombor 3. Tuan Sri Yang Dipertua, saya mohon menjawab pertanyaan daripada Yang Berhormat Kanga bersama-sama dengan soalan Yang Berhormat Alustar, Yang Berhormat Jelebu yang dijadualkan pada hari ini, Yang Berhormat Langkawi, Yang Berhormat Kinabatangan pada 24 September, Yang Berhormat Taiping pada 25 September serta Yang Berhormat Kota Tinggi pada 1 Oktober. Ini memandangkan ke-88 soalan adalah berkaitan. Tuan Sri Yang Dipertua, rasionalisasi subsidi merupakan salah satu langkah yang wajar bagi memastikan perbelanjaan kerajaan yang lebih berhemat dan produktif. Tujuan sebenar kerajaan memberi subsidi bahan api adalah untuk mengurangkan beban golongan berpendapatan rendah dan sederhana. Sebaliknya, struktur subsidi yang sedia ada sekarang adalah lebih banyak dinikmati oleh golongan berpendapatan tinggi yang berkemampuan serta warga asing. Mereka menggunakan kenderaan berkuasa tinggi berbanding dengan golongan sasar yang hanya menggunakan kereta berkuasa kecil dan motosikal. Sehubungan itu, kaedah pemberian subsidi di Malaysia perlu distruktur semula agar pemberian subsidi lebih fokus dan menepati kumpulan sasar. Subsidi bersasar, bukan subsidi tersasar. Subsidi bahan api hanya diberikan kepada pengguna kenderaan persendirian dan isi rumah serta sektor tertentu seperti sektor pertanian dan pengangkutan awam termasuk bot penumpang. Walau bagaimanapun, berlaku penyelewengan penjualan bahan api bersubsidi kepada sektor perindustrian dan ini menguntungkan pihak yang tidak sepatutnya menikmati subsidi berkenaan. Harga runcit produk petroleum dalam negeri yang lebih rendah berbanding harga runcit di negara jiran turut menggalakkan kegiatan penyeludupan ke luar negara yang bererti rakyat asing menikmati subsidi tersebut. Dengan kata lain, wang rakyat Malaysia digunakan untuk faedah rakyat negara jiran dan para penyeludup. Tan Sri Yang Dipertua, sebenarnya kerajaan telah menangguhkan hingga 3 September lalu
pelaksanaan pengurangan subsidi bagi memastikan kesan yang minimum dan tidak membebankan rakyat, utamanya pada golongan berpendapatan rendah. Pertimbangan juga dibuat dasarkan kedudukan ekonomi global yang sederhana. Kebanyakan negara telah mengambil langkah-langkah drastik untuk mengurangkan defisit fiskal mereka. Namun Malaysia mengambil pendekatan secara berperingkat bagi memastikan pertumbuhan ekonomi tidak terjejas. Sebagai langkah pertama, subsidi bagi RON 95 dan diesel dikurangkan sebanyak 20 sen seliter. Langkah pengurangan subsidi bahan api tersebut adalah sesuai pada masanya, pada kadar berpatutan bagi memastikan kesan pada kos sara hidup rakyat adalah minima. Kadar inflasi seperti yang diukur oleh indeks harga pengguna yang rendah pada masa kini, purata Januari hingga Ogos 2013 hanya 1.7%, juga memberi ruang kepada kerajaan untuk melaksanakan rasionalisasi subsidi. Dan siapa yang dipertua, subsidi bahan api merupakan komponen terbesar subsidi kerajaan. Bagi tahun 2012, sejumlah 24.7 ribu juta dibelanjakan bagi menampung subsidi bahan api. Jumlah ini mencakupi 12% daripada keseluruhan perbelanjaan mengurus kerajaan. Bagi tahun 2013, sejumlah 24.8 ribu juta diperuntukkan bagi menampung subsidi bahan api yang mewakili 11.5% daripada perbelanjaan mengurus. Untuk perbandingan, jumlah subsidi bahan api pada tahun 2009 hanyalah sebanyak 6.2 ribu juta atau 3.9% daripada perbelanjaan mengurus. Peningkatan perbelanjaan subsidi bahan api kerajaan adalah berikutan harga minyak mentah dunia yang meningkat. Harga minyak mentah Brent di pasaran dunia pada tahun 2012 adalah USD 112 setung berbanding USD 62 setung pada tahun 2009. Pada 6 September 2013, harga minyak mentah Brent mencecah USD 115.63 setung. Tan Sri Yang Pertua, bagi mengurangkan bebanan golongan berpendapatan rendah dan mudah terjejas berikutan rasionalisasi subsidi bahan api, kerajaan akan meningkatkan pemberian BRIM dalam bajet 2014. Pada masa hadapan, satu jaringan keselamatan sosial yang lebih komprehensif akan diperkenalkan. Unit perancang ekonomi telah dipertanggungjawabkan untuk meneraju kajian bagi mewujudkan satu sistem jaringan keselamatan sosial yang lebih menyeluruh. Selain itu, kerajaan akan terus memberi subsidi bagi barangan keperluan asas seperti subsidi harga beras RM528 juta, ringgit. Subsidi minyak masak RM1.5 bilion, ringgit. Subsidi kadar elektrik bagi penggunaan RM20 ke bawah RM150 juta, ringgit. Serta insentif hasil tangkapan nelayan RM231 juta, ringgit. Dan insentif pengeluaran padi RM563 juta, ringgit. Semua angka-angka itu ialah untuk tahun 2013. Bantuan lain yang diterima secara terus oleh rakyat adalah bantuan persekolahan seperti bantuan makanan dan pinjaman buku teks, bantuan pada orang asli serta subsidi pengangkutan udara di kawasan pedalaman Sabah dan Sarawak. Bagi tahun 2013, sebanyak 46.6 ribu juta ringgit atau 20% perbelanjaan mengurus kerajaan diperuntukkan untuk subsidi, insentif dan bantuan pada rakyat. Di samping subsidi dan bantuan terus, kerajaan juga memberi bantuan dalam bentuk perkhidmatan sosial dengan harga bayaran minimum atau percuma. Antara contohnya, rawatan perubatan di klinik dan hospital kerajaan, pendidikan di sekolah rendah, menengah dan institusi pengajian tinggi awam, serta beasiswa dan pinjaman pelajaran. Program rasionalisasi subsidi akan membolehkan lebih banyak lagi dana disediakan untuk perkhidmatan pendidikan, kesihatan, pembangunan masyarakat serta menambah baik sistem pengangkutan awam, seterusnya meningkatkan pendapatan negara dan menjamin kesejahteraan rakyat. Terima kasih. Kang Ar, terlebih dahulu. Silakan. Kita bertemu. Terima kasih, Pak Siap Petua. Kita sudah lama tidak bersidang, jadi nama pun sudah boleh apa terlupa. Ya. Masih Ketua, soalan tambahan yaitu selain daripada apa ini mempertingkatkan kepada bantuan rakyat satu Malaysia, apakah lagi langkah-langkah yang diambil oleh kementerian dan kerajaan ke arah untuk mempertingkatkan pendapatan orang-orang kampung di luar bandar? Sebab hakikat dia walaupun mungkin tidak menyeluruh, tetapi
kenaikan 20 sen dan 10 sen itu merupakan beban kepada orang kampung? Dan apakah sebenarnya punca-punca penyeludupan minyak, diesel dan petrol ini berlaku? Dan kenapa tidak ada kawalan secara menyeluruh? Di mana silap dia? Kerajaan dan kementerian yang apa ini mengendalikan mengendalikan pengurusan pengawasan ini. Apakah langkah-langkah yang diambil oleh kementerian untuk memastikan bahwa tidak ada penyeludupan, dan ini bermakna diesel subsidi itu boleh dimanfaatkan oleh rakyat negara ini sendiri tanpa perlu keluar negara untuk diseludup? Apa langkah-langkah yang diambil oleh kementerian? Kalau tidak ada, kenapa? Kenapa tidak ada langkah-langkah yang diambil oleh kementerian sehingga pada hari ini, sehingga mengakibatkan apa ini petrol diesel kita diseludup di luar negara? Terima kasih. Terima kasih pada Yang Berhormat Kinabatangan. Ada dua persoalan pada Kinabatangan. Yang pertama ialah bagaimana kerajaan meningkatkan pendapatan rakyat di luar bandar khasnya. Baru-baru ini dalam pemerkasaan ekonomi Bumi Putra, misalnya kerajaan telah mengumumkan 300 juta bantuan tambahan untuk Amanah Ikhtiar Malaysia yang pada saat dan ketika ini telah melatih hampir 300 ribu usahawan daripada luar bandar, dan kemudian telah juga diumumkan 700 juta ringgit tambahan untuk Tekun, tabung ekonomi kumpulan usahawan niaga, juga untuk memberikan pinjaman-pinjaman kepada perniagaan-perniagaan kecil bagi meningkatkan pendapatan rakyat khasnya di luar bandar. Mengenai tentang penyeludupan, kajian kita kemungkinan hampir 10% daripada 24.8 juta itu diseludup. Dengan lain perkataan, 2.48 juta diseludup. Jumlah subsidi kita ini 24.8 bahagi 12, 2.000 juta sebulan. 2000 juta sebulan wang rakyat terbakar hangus. Masuk dalam kereta, tekan enjin, keluar asap. 2000 juta sebulan wang jadi asap. Dan satu lagi, mengikut kajian IMF, 80% daripada nikmat subsidi ini dinikmati oleh mereka yang berpendapatan 40% tertinggi dalam satu-satu masyarakat. Dengan lain perkataan, kita bagi subsidi pada orang kaya. Mengenai penyeludupan, Tan Sri Yang Dipertua, itu kerja KPDN KK. Namun, Kementerian Keuangan sedang menyelaraskan supaya kerja-kerja itu diselaras bersama dengan APMM, Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia, dengan PDRM, dan kemungkinan juga dalam usaha Blue Ocean Strategy, kita juga mungkin menggunakan agensi-agensi lain supaya perkara ini dapat kita atasi dengan sebaiknya. Terima kasih. Fokus sana. Terima kasih Tuan Seri. Haknya dapat juga. Walaupun tak dapat waktu bagian Datuk tadi. Tapi dia jawab elok. Bagian Datuk dia memang dia jawab tertib malam ni. Sebab dia nak jaga prestasi dia. Kalau tidak nanti dia kalah dengan anak Kedah. Dia pun duduk seria, takut dia kalah dengan anak Kedah. Orang saya tu. Terima kasih Tan Sri, terima kasih Timbalan Menteri yang telah pun menjelaskan pada soalan yang ketiga ini. Cuma saya nak tanya bahawa kerajaan selalu menyebut bahawa kenaikan harga minyak 20 sen itu hanya memberikan kesan kepada kenaikan harga barang tak sampai dalam 0.01%, lebih kurang begitulah. Tetapi kalau kita lihat daripada beberapa kajian yang dibuat oleh beberapa pihak menunjukkan bahawa kenaikan harga barang setahun sampai 8.5%. Ada kajian yang dibuat, sedangkan pendapatan rakyat ini tidak bertambah seperti itu, hanya dalam 2.5% sahaja. Contoh saya nak katakan bahawa bagaimana dakwaan kerajaan mengatakan kenaikan harga barang itu hanya 0.01 ataupun 0.12%. Contohnya ialah tambang bas. Tambang Bas Express, dulu sebelum Ramadan, Alustar ke KL RM39. Kemudian kerajaan menjelang hari raya, kerajaan membenarkan untuk syarikat PAS ini mengenakan surcharge sebanyak 10%. Saya tak naik bas lama. Dua malam sudah saya naik bas daripada Alustar mari ke KL. Tiba-tiba RM44.
44 langit. Saya tanya pasal apa 44 langit? Saya kata dulu ni 39 langit. Dia kata yang ni itu ialah dua tingkat. Yang ni ialah ekoran daripada secas yang dikenakan, yang diberikan keizinan oleh kerajaan kepada syarikat bayar ni untuk menjelang hari raya. Sedangkan saya dah sebut bahawa hak yang secas itu sepatutnya tempoh dia untuk selepas pilihan, selepas hari raya pada 9 ataupun 11 September habis tempoh tu. Maknanya syarikat dah kena turun balik kepada harga asal, iaitu Alustak Kuala Lumpur RM39. Tetapi apabila kenaikan harga minyak berkupang, kerajaan dikatakan memberikan keizinan untuk syarikat-syarikat bah ini mengekalkan secas sebanyak 10%. Harga minyak naik 2 kupang, tambang bah naik RM5 Alustak Kuala Lumpur. Kalau Alustak JB RM7. Dulu 70 lah RM77. Jadi saya nak katakan bahawa sepatutnya bagi saya bahawa dalam isu pengangkutan bas ekspres ni dan juga bas bahan lain, kerajaan sepatutnya memberikan lebih banyak subsidi harga minyak kepada syarikat-syarikat ni supaya mengelak daripada kenaikan tambang. Mana soalan? Mereka akan menghapuskan cukai-cukai import yang berkaitan dengan spare part umpamanya, untuk mengurangkan kos operasi mereka dan mengelak daripada tambang dinaikkan. Dan ini tidak akan membebankan rakyat. Tapi bagi saya bahawa ini satu yang membebankan rakyat bila dengan kenaikan yang berlaku. Harga minyak naik 2 kupang, tambang bah naik 10%. RM5. Bukan 0.012%. Terima kasih. Pokok senang. Sebenarnya kerajaan tidak menaikkan harga minyak. Harga minyak ditentukan oleh pasaran dunia. Kerajaan cuma mengurangkan subsidi. Dia lain. Mana pula, mana sama daripada RM1 subsidi, daripada RM1 subsidi untuk diesel kita kurangkan 80 sen, daripada 83 sen subsidi untuk RON 95 kita kurangkan pada 63 sen. Masih lagi 63 sen subsidi untuk RON 95, masih lagi 80 sen subsidi untuk diesel untuk 1 liter. Itu fakta dan hakikat yang sebenar. Harga minyak ditentukan oleh turun naik harga minyak pasaran dunia. Dan tentang harga yang naik RM44, RM39, RM44 secharge SPAD, saya kira SPAD seorang jaya pengangkutan awam darat tidak pernah membuat kenyataan-kenyataan bahawa mereka bersetuju tentang sebarang kenaikan tambang bas. Dan saya akan bincangkan dengan SPAD tentang perkara ini. Terima kasih. Tapi akal kami ini taklah sependek yang berhormat. Tak maaflah.